Kita pergi beli produk dekat pasar raya. Kejap. Zu takut nanti ada orang ada member yang cakap Zu punya muka kena tutup dengan komen. So far okay kan? Boleh nampak muka Zu kan? Okay, so mostly kalau kita pergi beli produk dekat pasar raya, argan oil ni ataupun minyak argan ni sebenarnya benda yang common ataupun benda yang biasa. Tetapi kita tak selalu dapat argan oil ataupun minyak argan ni direct yang kita panggil original. Yang extracted, yang original tu daripada pokok ataupun buah tu sendiri, ataupun biji argan tu, biji buah argan tu sendiri. Kebanyakannya dah dicampur dekat dalam kita punya skincare, kita punya apa ke nama tu, shampoo. Kebanyakannya kebaikan argan ni actually kebanyakannya orang letak dekat shampoo. Sebab actually sangat bagus untuk rambut juga. Kak Faiza, awak busy nak live masa tu, kita pun rushing next time. Yelah tu, betul, tak apa. Nanti next time kita jumpa. Okay, so kita punya follower, kita punya viewer dah ramai hari ni. Kuat ramai, so Zu boleh start lah. Okay, Assalamualaikum dan selamat tengah hari. So hari ni kita akan bercerita tentang the benefit of argan oil. So macam biasa, sebelum Zu akan bercerita, Zu selalunya akan cerita dulu about like macam apa yang perlu anda tahu pasal argan oil, and then asal usul argan oil tu sendiri, and then apa yang terkandung dalam argan oil, dan after that kita pergi ke benefit. So kalau kata macam if you guys still ingat, every time Zu punya live, Zu mesti akan bercerita about Rosella dulu, lepas tu Isparta, lepas tu Zu adjust sikit kamera tu, bahagian atas lebih sangat tu. Oh, macam ni okey? Abang rasa okey tak? Macam ni. Aman ni cuba check. Dekat ni kau punya phone. Buka MX video. Okey tak? Actually Zu dengan Amani hari ni. Amani nak say hi tak? Tak nampak Mel lah, sini. Amani takut-takut. Sini. Amani malu. Sekejap Zu check. Amani malu. Sekejap Zu check. Okay. So Zu rasa okey kan? Okay. So kalau kata tak nampak Zu punya muka tu sebab ada terlindung dengan komen, nanti boleh swipe ke kanan. Swipe ke kanan, nanti komen tu hilang. Kalau kata tak nak tengok muka Zu, biar je muka Zu dilitupi dengan komen-komen gitu. Okay, so macam Zu cakap, okay, dulu kita punya natural product by Rosella, kita ada rose essential oil sahaja. Tapi sekarang, upcoming kita akan ada argan oil, and also kita akan ada natural lavender oil. So last week Zu dah bercerita tentang lavender oil, and then just to talk about lavender oil tu dah buat kita terbayang-bayang wangi tu macam mana. And Amani masuk lah. Abang Mi kata Amani masuk lah. Hai sikit Amani. Hai semua. So actually macam Zu kata minggu lepas, Zu cakap minggu lepas, banyak sangat produk-produk Rosella yang masuk, and then and ada tambahan 2 oil lagi. So lepas Zu cerita semua oil yang ataupun semua minyak-minyak yang dah ada ni, dan after that Zu akan pergi ke produk-produk yang lain. Sebab this is actually very important, kita panggil killer product yang kita akan ada soon. So lepas ni natural by Rosella under maksudnya natural, kalau kata you guys still ingat, Zu kata natural tu adalah yang berasaskan semula jadi, 100% semula jadi, tanpa ada sebarang tambahan kimia. So lepas ni, kalau dulu sebelum ni kita ada only rose water dan rose essential oil, but lepas ni kita akan ada rose water, rose essential oil, lavender water, lavender natural oil, and also kita ada argan oil. So maksudnya kita ada 5 produk dalam range natural by Rosella. Jadi it's going to benefit semua kita. Okay.
So, macam Zu kata tadi, waktu Zu mula-mula start tadi, before kita officially start, argan oil ni kebanyakannya didapati di dalam produk-produk yang terdapat di pasaran, macam shampoo, body care, face care, semualah, ataupun kita punya apa tu kita panggil cleaning body cleaning routine tu, kebanyakannya sebab argan oil ni dia punya kebaikan terlampau besar, tapi kebanyakan yang kita dapat adalah yang dah dicampur kat dalam produk-produk like macam shampoo dan sebagainya. Jadi macam-macam apa tu kita panggil the goodness atau kebaikan dalam produk tu sendiri bagus dah ada, tapi kita tak tahu the percentage of product the percentage of apa tu argan oil tu berapa persen dah yang digunakan. So kalau boleh kita nak sebanyak yang mungkin supaya kita dapat absorb all the benefit. And then lagi satu, kalau kata anda nak tahu, this argan oil, dia sama macam lavender oil, very versatile. Maksudnya dia boleh digunakan sama ada lelaki ataupun perempuan juga. Macam Zu kata, kalau kata macam daripada segi penjagaan kulit, tak semestinya perempuan, lelaki pun nak all our Max Gabion yang pergi jumpa prospek semua sekali, muka nak kena berseri-seri, nak kena flawless, baru orang jumpa tu orang macam rasa yakin nak bercakap dengan kita kan. Okay, so hari ni kita nak bercakap like macam Zu kata tu, argan oil ni actually practically everywhere this day. So dia macam sekarang ni digunakan secara commercial dalam pembuatan produk kosmetik, and then dekat mana-mana kita pergi, dekat pharmacy, Watson ke Guardian ke and anything yang macam berkaitan tu, memang akan ada produk yang berasaskan argan oil. So hari ni kita akan nak bercakap tentang asal argan oil, and then apa argan oil tu, and then ada benefit. So kita ada sampai pukul 1 insya-Allah. So kita akan bercerita tentang argan oil ni. So the origin of argan oil. Okay, dia macam ni. Tadi bila macam Zu ada buat bacaan sikit lah. Maksudnya macam Zu selalu cakap, before kita bercerita tentang about sesuatu produk tu, kita kena tahu the base of the product. So maksudnya kebaikan base tu sendiri. So macam kita punya ni kebaikan dia punya base tu is actually argan. So nanti Zu cerita. So Zu macam baca, I'm not sure, tapi nanti boleh boleh check. So katanya sebab argan oil ni actually penggunaan dia dah dikenali berabad-abad tahun dahulu. Jadi konon-kononnya dijumpai waktu kambing tengah makan-makan tu kan, so dia dekat-dekat dengan pokok argan ni. Argan ni dia bukan datang daripada yang macam dia macam sejenis kekacang, macam kacang-kacang tu lah. So kambing ni dia makan lepas dia makan buah argan ni, ada gambar, ada nanti Zu tunjuk. So dia makan, lepas tu dia punya poops ataupun dia punya hasil buangan tu diambil and then nak buat minyak. Tapi itu dulu. Sekarang with all the innovation yang ada, so cara extract argan oil ni of course dah tak guna kambing tu dah. Tapi just nak bagi tahu, dalam artikel tu dia cakap terima kasih lah kepada kambing tu, sebab kerana kambing tu yang discover penemuan argan ni. Hence kita ni sampai dah beratus tahun ni kita dapat utilize this argan oil punya kebaikan. So kalau kata boleh Google argan tree, actually kalau dekat Google kan, kalau kita Google, pernah tengok tak dekat Morocco ataupun dekat tempat selalunya argan oil ni, argan tree ni, dia dekat tempat yang bukanlah Zu kata tandus, tempat yang kering, yang panas, iaitu tempat sesuai untuk dia hidup. Selalunya macam tempat yang macam tandus, yang tanah kering, nampak macam kering-kering tu, itu tempat-tempat pokok argan ni selalunya tumbuh. Lepas tu akan nampak selalunya kambing-kambing gurun. Kalau kata macam tak tahulah kalau kata anda, tapi Zu dulu sebelum buka puasa kan kita ada cerita jejak rasul tu kan. Jejak rasul kan selalu pergi macam rata-rata tempat. So ke antaranya Morocco. Jadi bila Zu buat research, Zu tengok kat pokok argan tu, dia jenis yang rendang pokok dia, maksudnya tak tinggi. Ada kambing-kambing gurun tu, kambing-kambing tu bergayut ataupun duduk dekat atas pokok tu. Kalau kata pernah nampak dulu, kalau kata macam pernah tengok jejak rasul dulu kan, dulu ada dia macam tunjuklah kat dalam tu. So pokok argan, okey kejap, Zu ada gambar. Zu actually
Kalau dalam English diorang sebut argan oil. Tapi kalau macam kita apa nama ni, Melayu kita sebut minyak argan katanya. Okey, siap. So tunjuk dia punya pokok dengan kambing yang bergayut tu. Sekejap Famous tau sebenarnya ni, gambar ni famous. Nah, pokok dia macam ni je. Nampak tak? Pokok dia macam ni je, rendang. So dulu-dulu katanya dalam sejarah apa ni, kambing-kambing ni lah yang panjat makan buah tu. Lepas tu dia pergi keluarlah daripada buangan tu. So ini kalau kata kambing pun sanggup panjat pokok. Ya, kambing ni memang jenis spesies panjat pokok, Cikgu Patona. Kalau kita dulu sebab Zul suka tengok jejak rasa, sebab Zul suka benda-benda yang macam ni kan. Ni macam ni, nampak tak? Nanti boleh search argan tree. Okay, so buah argan yang belum diproses dia akan kelihatan seperti ini. So nampak tak? Dia warna hijau. So ni maksudnya ni atas pokok. Kalau kata yang dah diproses untuk menjadi dia macam ni, maksudnya ini yang dah dipetik dan dah diproses. So nampak tak? So nanti boleh apa tu kita panggil boleh buat research. Okay, so argan oil ni actually dah digunakan secara berabad lamanya. Antara salah satu kebaikan yang salah satu produk yang ada kebaikan menyeluruh terhadap kita punya apa tu kita panggil kesihatan. And then terdapat kebanyakannya dalam produk-produk kosmetik, produk-produk kesihatan dan juga produk-produk apa tu kita panggil skincare dan sebagainya. So nama saintifik argan ni actually sebenarnya Argania spinosa. So argan oil sama macam rosette banyak mak. Ya, betul actually. Ya, kebanyakan tiga minyak yang kita bawakan ni sebenarnya sangat bermanfaat daripada, kalau kata nanti lepas habis Zul share, nanti anda akan nampak kebaikan dia lebih kurang sama. Tapi mungkin lepas ni anda akan ada pilihan lah. Maksudnya kalau kata nak rose essential oil pun okey, nak lavender natural oil pun okey, kalau kata nak argan oil pun okey. Maksudnya ada 3 choice. So kebaikan dia tu almost sama sebenarnya. Mainly sebab kita tahu minyak semula jadi mainly dia untuk moisturize ataupun melembapkan kita punya kulit. And then tapi argan oil ni dia special, dia ada kebaikan kepada lelaki juga. So part yang itu Zul letak last kali. Zul nak abang-abang tu semua stay tune dengar. So nama saintifik argan ni actually nama dia Argania Argania spinosa. So dia adalah plant oil ataupun minyak tumbuhan yang berasal daripada pokok argan. Maksudnya dia biji buah argan. Okey, pokok menghasilkan buah, daripada buah dalam ada biji. So oil tu ataupun minyak tu diekstrak daripada situ. So based on research, kalau kata original punya argan, dia macam ada nutty flavor ataupun rasa kekacang-kacang lah. Memang dia macam kekacang-kekacang sikit, macam nampak ni. Macam ni. Kalau kata kita pergi dekat bahagian-bahagian Mediterranean, if I'm not mistaken, like macam kalau ataupun kita pergi macam kat Morocco ke, dekat Turki ke, diorang guna argan ni dalam masakan. Maksudnya okay, pernah tengok diorang punya roti pita ke apa ke, diorang akan proses argan oil ni dalam masakan untuk jadikan macam apa nama tu, cicah. Macam kita cicah mangga dengan kicap, diorang macam ataupun kalau kita cicah roti dengan kari macam diorang kat sana, diorang macam kalau kata macam pernah makan makanan Arab ada satu nama hummus. So macam dekat sana diorang ada utilize argan oil ni dalam masakan. Sebab diorang tahu kalau kata sebab dekat sini kebanyakannya yang kita tahu argan oil ni kita apply topically, maksudnya secara luaran. Jadi kita panggil tidak secara meluas digunakan dalam masakan. Tak seperti yang kat belah sana. Macam dekat Morocco, kat Turki tu kan, diorang pun guna untuk masakan juga. Sebab dia argan oil ni sendiri actually dia mengandungi banyak sangat manfaat-manfaat vitamin, like macam dia actually rich dengan omega 6, kalau tak silap Zul, itu actually bagus untuk jantung sebenarnya. So
macam Zul cakap tadi, apa yang ada dekat dalam argan oil. Okay, yang pertama sekali, argan oil ni actually dia pack dengan semua kandungan semula jadi yang kita panggil membantu untuk menentang inflammation ataupun keradangan. So lagi satu, kesan penuaan dan juga mengandungi antioksidan yang penting untuk anda stay healthy. Macam Zul kata, argan oil boleh dimakan juga. Ya, ingatkan olive oil. Ya, argan oil ni kalau kata macam kita check dekat Timur Tengah sana, dekat Morocco, dekat Istanbul dan tempat-tempat yang seperti itu, diorang guna untuk dipping. Kalau kejap Zul share. So kita punya argan oil is 100% original, 100% semula jadi, natural, tak ada tambahan apa-apa. So kalau kata ada sometimes ada hari kita feeling nak apa ni, makan makanan Istanbul ke apa ke kan, boleh lah guna kita punya argan oil. Kejap Zul tunjuk. Alamak, tak ada lah. Macam, okey lah. Okay. Macam ni tau. Nampak tak? So, kalau kata humus, tahu humus kan? Hummus. Zul pun tak tahu nak, humus tu macam ni. So, imagine, humus dia macam ini. Kalau kata pernah pergi makan kedai Arab, okay, humus dia macam ni. Dia sedap. Ni lemak-lemak. Dia macam ada lemak-lemak nati ataupun lemak-lemak rasa macam lemak-lemak kacang. Sedap ni. Kalau makan dengan roti pita yang kosong tu, cicah makan macam tu je. Sedap sangat. So, dekat sana tu, diorang guna argan oil with this kind of cooking. Maksudnya diorang guna semuanya minyak yang kita panggil minyak yang baik. Sebab argan oil ni actually full dengan fat. Good fat of course. So, nama ni? Macam Zul kata lah, banyak digunakan dalam culinary kat sana, macam minyak zaitun. Ya, tapi diorang tak guna. Okay lah, actually macam fair untuk disamakan dengan minyak zaitun. Maksudnya daripada segi penggunaan lah. Sebab dia tak guna macam kita guna minyak, kita goreng ayam, goreng apa semua tenggelam-tenggelam kan. Diorang tidak. Diorang macam letak untuk garnish. Maksudnya ataupun macam hummus yang Zul kata tadi kan, daripada settle buat tu. So dia letak macam untuk garnish kat atas tu. Sebab dia orang nak dapatkan aroma dan juga kebaikan direct daripada minyak tu sendiri. So, macam Zul kata tadi, argan oil ni actually sangat tinggi dengan antioksidan. Kalau kita tak ada consume anything yang tidak mengandungi antioksidan, then we might bukanlah kita nak kata kita dapat kanser ke apa, tapi macam antioksidan ni perlu untuk menentang radikal bebas ataupun free radical. Maksudnya kalau terlampau banyak radikal bebas yang ada dekat dalam badan kita and tidak tidak ditentang atau dijauhkan, it will lead to cancer, penyakit kulit dan sebagainya. Jadi lelaki atau perempuan perlu untuk ada produk yang contain antioksidan. Jadi ketiga-tiga minyak kita, Rosella Rose Essential Oil, Rosella Natural Lavender Oil dan juga Rosella Argan Oil ni, ketiga-tiga mempunyai antioksidan yang sangat kuat. So nanti kejap lagi Zul akan bagi tahu macam mana nak apply. Maksudnya Zul, kita ada 3 minyak, so macam mana nak apply? So nanti Zul akan bagi tahu. So antara kita panggil bahan-bahan ataupun kebaikan ataupun ingredient yang terdapat dalam every drop of argan oil ni, actually sebenarnya dia mengandungi vitamin A, dia ada vitamin E, dia ada vitamin F, and dia ada essential fatty acids. Macam Zul kata tadi, essential fatty, tak semestinya lemak-lemak ni semua lemak-lemak yang tak berguna. Ada lemak yang berguna, ada lemak yang bagus, lemak yang kita perlu. Contohnya apa yang ada kat dalam argan ni adalah something yang kita perlu, and also dia ada keratin. Okay, so antara kebaikan, okay, now Zul akan move to kita panggil kebaikan. Sebab Zul rasa yang macam setakat vitamin A, vitamin E, vitamin F ni common. Kita panggil benda yang common. Nanti boleh buat research kebaikan vitamin A, E, F dengan essential fatty acid. Okay, so antara kebaikan argan oil ni actually sebenarnya yang pertama sekali, dia melembabkan anda punya kulit. So sebab argan oil ni dia mengandungi banyak amount of vitamin A, vitamin E dan juga vitamin F. Jadi dia menunjukkan kita panggil, dia membantu menghidrat kita punya sel kulit.
Macam Zul cakap, kalau kata kulit tu kering, besok-besok nanti dia akan senang dapat wrinkles ataupun dapat fine line. Fine line tu kalau macam kita senyum macam ni, dia akan nampak kecil, halus je. So kalau kata kita tak prevent daripada sekarang, it might gonna jadi lagi besar sooner. Lagi satu, kalau kita perasan dekat sini. Walaupun kita selalu kerup macam ni, tapi garis kat sini. So kalau kata siapa-siapa yang ada, it's apa tu kita panggil penuaan jerak, tanda-tanda penuaan. So kita tak boleh nak menghalang penuaan ni terjadi. Penuaan akan terjadi, tetapi kalau kata kita membantu untuk melambatkan penuaan, so why not? So contoh yang paling boleh kita nampak paling dekat, look around us, orang yang berumur 55 compare tu dengan Miss Pam yang berumur 55. Maksudnya penuaan tu still datang, tapi apa yang Miss Pam buat, dia melambatkan penuaan tu. Maksudnya aging tu dia lambatkan. So kita ada living proof dekat sini. So kita pun rasa happy. Maksudnya macam kita pun rasa gembira lah. Maksudnya macam kita punya appearance actually one of kita punya asset juga. So that's why Zul kata moisturize atau melembapkan kulit ni tidak hanya untuk kecantikan semata-mata, tapi untuk kesihatan kulit. Jadi kalau kata kulit yang lembap, tidak akan datang sebarang keradangan kulit. Maksudnya kulit yang gatal-gatal, yang flaky-flaky, dan sebagainya lah, keradangan kulit. Kadang-kadang ada yang Zul dengar dah 20-30 tahun tak pernah pakai, tak pernah ada jerawat, suddenly boleh datang jerawat apa semua. So kadang-kadang jerawat ni juga punca daripada kulit yang kering, kulit yang tidak dimoisturize ataupun tidak dilembapkan. And lagi satu, argan oil ni actually dia mengandungi antioxidant property yang membantu untuk menentang free radical yang kulit anda develop after kita panggil, maksudnya dah terdedah dalam anda cahaya matahari ataupun UV ray. Jadinya argan oil ni actually dia bertindak sebagai antioxidant property. Dia membantu sebenarnya. So antara kebaikan yang kedua argan oil, actually dia condition your hair ataupun dia membantu menyihatkan kita panggil kita punya rambut lah. So kalau just like kita punya tulang, kita perlu makan vitamin untuk menguatkan kita punya tulang. Sama juga dengan kita punya rambut, kita perlukan something adding kita panggil adding vitamin to our hair untuk membantu menguatkan folikel rambut. Folikel tu dia macam ni. Kalau kita tarik rambut, dia folikel ni bukan yang belah atas ataupun kita tengok kat rambut-rambut yang ada kat badan kita lah, bulu roma ke, rambut ke, janggut ke, dia bukan belah atas, dia belah bawah kat lapisan epidermis. Maafkan Zul kalau Zul salah. So dia kat lapisan bawah. Jadinya folikel tu bila kita tarik, dia akar rambut. Akar yang selalu macam kita kalau kita tarik tu kan, macam ada satu yang selalu folikel. So kalau folikel tak kuat, itu akan menyebabkan rambut senang gugur, senang tercabut. Jadinya selalunya masalah kebotakan ataupun masalah perempuan selalu ada masalah rambut gugur. Tapi tak adalah sampai macam botak yang melampau. Tapi kalau macam lelaki, bila dia dah turning umur 40 macam tu, dia start akan produce terlampau banyak minyak dekat kepala tu kan. Jadi and then dengan kotoran-kotoran ataupun dengan kulit kepala yang tak sihat tu semua sekali, kita panggil it tends to menyumbang kepada faktor botak. Jadinya jangan kita panggil jangan terkejut kalau depan tu appearance dia nampak berambut penuh, handsome depan. Saat lagi dia duduk kat belakang, ada satu pulau. Ada satu pulau dekat sini. So that's why Zul kata argan oil ni dia punya kebaikan terbesar tu dekat rambut. That's why kalau kita tengok dekat pasaran, banyak produk shampoo yang berasaskan atau yang berasaskan atau dia pakai base argan oil. That's why Zul kata kalau kata macam why not, kalau kita boleh dapat the direct benefit daripada minyak tu sendiri instead of buying yang the one yang dah dicampurkan sikit-sikit tu kan. So nanti Zul akan bagi tahu macam mana nak nak apply. Sebab bukan itu satu masalah lelaki, satu lagi masalah kita panggil sebagai macam rutin. Macam Zul hari-hari mungkin ada orang shampoo 2-3 kali seminggu, ada yang shampoo hari-hari. Jadi Zul adalah type orang yang kedua. Sebab kita pakai tudung, kita kadang-kadang
kita nak pergi kerja, nak hantar anak ke pengasuh apa semua, kita duk berlari-lari apa semua. Jadi rambut kita dan tudung dalam anak tudung ni kan, lepas seharian kita rasa macam tak selesa. Jadi apa ke nama ni, tak boleh lah, maksudnya kalau kata macam satu hari tak mandi, bukanlah satu hari tak mandi, maksud satu hari mandi tu tak shampoo rambut. Zul ada satu habit, ada satu bukan rutin, satu habit. Actually habit ni tak bagus sebenarnya. Zul akan shampoo rambut setiap hari. Sebenarnya walaupun kita rasa bagus, tapi shampoo rambut setiap hari tu tak bagus juga sebenarnya. It will stripping all the apa tu kita panggil dia akan menarik segala essential punya ingredient ataupun segala apa kita kata, segala yang ada yang baik-baik dekat rambut kita yang semula jadi ni sebenarnya dia akan apa, dia akan menarik shampoo ni. Nak lagi kalau kata kita panggil dengan kalau kita pakai juga dengan conditioner yang yang mengandungi synthetic chemical atau ingredient, itu juga akan menyebabkan kita punya rambut it's even damage. That's why macam apa nama ni, kita ada thought that kita pakai shampoo hari-hari rambut kita bersih. Tidak, sebenarnya dia akan, kalau perasan dia akan lagi mengeringkan rambut. Lepas tu bila rambut kita dah kering, kita start pakai shampoo, lepas tu kita pakai conditioner. Kadang-kadang conditioner tu mengandungi synthetic chemical ataupun synthetic ingredient. Jadinya untuk seketika dia mungkin akan lembut, maksudnya lepas pemakaian dia akan lembut. Tapi lepas kalau kata macam kita biar untuk macam 2-3 hari without conditioner, kita akan perasan kita punya rambut tu dia akan jadi bertukar jadi jerami penyapu yang warna coklat. Gitu. So Cikgu Patona, jadi argan oil boleh buat minyak rambut. Ya, betul Kak Yam. So nanti Zul akan terangkan macam mana nak apply argan oil ni dekat rambut. So argan oil boleh menguatkan akar rambut. Betul Cikgu Patona. And then kilat kulit kepala boleh buat cermin. Tahu tak apa, duduk-duduk ni kan, kita duduk-duduk ni, kita pun jalan, kita tengok bersinar macam spotlight kan. Jadi sebelum benda tu terjadi, ada baiknya pakai argan oil ni, apply dekat kepala, kulit kepala tu, lepas tu pakai cap. Alamak, ada connection problem. So far okey lagi tak? So far okey tak? Boleh nampak tak Zul punya live? Mama ni boleh cuba check. So tadi Zul nampak macam ada line problem. Still boleh nampak Zul cakap kan? So kalau tak nanti dia macam auto end. Okay. So macam tadi Kak Bani tanya, is it safe for cancer patient lepas chemotherapy pakai argan oil? Okay, macam ni, based on the research that Zul buat, Zul bacaan yang Zul buat. Okay, tapi sekali-sekali je. Yelah, betul-betul Abang Nazri. Sebab tadi dia macam tiba nak macam end. Okay, so based on bacaan yang Zul buat, sebenarnya kajian, actually dia ada kajian, ada kajian yang dibuat. Ada kajian yang dibuat. Sebenarnya argan oil ni sangat bagus sebagai anti cancer. Maksudnya dia jadi kalau kata macam cancer patient tak ada masalah, lagi bagus sebenarnya. Tapi based on kita panggil based on the bacaan yang Zul baca tu, walaupun certain studies has been conducted, however diorang kata to sokong, maksudnya this is actually such a big statement. Maksudnya kalau macam nak bagi tahu argan oil actually boleh act kind of act untuk anti cancer juga. Jadi for a big statement like macam ni, big kita panggil ialah statement atau claim macam ni, perlukan kita panggil big research ataupun big studies to be conduct. Jadi tapi ada certain research ataupun certain studies actually dah proven that it's actually anti cancer. Study has been done lah. Cuma ada orang kita panggil nak buat lagi even bigger studies. Reaction argan oil ni towards cancer patient dan juga sebagai anti cancer, macam tu. So sebab macam Zul kata tadi, argan oil ni actually tak sangat tinggi dengan antioksidan. Jadi lagi satu macam kita cakap, this is actually a natural product. Jadinya tak ada masalah kalau kata di-apply secara topical ataupun secara luaran. So Abang Mi cakap nampaklah dengan jelas muda Zul. Gitu. So
apa tu kita panggil macam tadi Zul kata, okay, back to our topic just now. So kalau kata macam kita hari-hari shampoo, tu lepas shampoo kita rasa macam rambut kita kering, lepas tu kita pakai conditioner, lepas pakai conditioner kita rasa rambut kita dah back to normal, dah lembut, boleh tarik elok-elok kan, tak tersekat kat mana-mana skala. Tapi bila lepas 2-3 hari kita just pakai shampoo but without pakai conditioner, kita akan perasan rambut kita akan bahagian ujung tu dia akan jadi dia akan jadi kering. Datanglah masalah rambut macam penyapu jerami yang bila kita lepas tu dia akan jadi merebang. Dia jadi macam bercerai satu-satu tu kan. Rambut yang sihat adalah rambut yang macam bersatu cantik je. Bukan rambut yang macam bercerai bersepah-sepah. Sama juga dengan lelaki pun. Lelaki pun rambut kalau kata tak lembap, tak dijaga elok, kering. Kadang-kadang ada lelaki yang kita nampak, yang kita pernah jumpa, memang pernah jumpa pun, malah nak shampoo. Kita perempuan ni siap pakai shampoo dengan conditioner. Lelaki dia pergi pump ni je. Pump apa tu? Sabun badan terus shampoo rambut. Kadang-kadang sabun buku tu kan, dia terus. Muda-muda dia takkan nampak kesan. Bila dah tua-tua tu nanti baru berasa macam, kenapa rambut aku macam sikit-sikit lama-lama macam makin lama makin kurang kat sini. Kenapa makin lama makin berkilat kat sini. So daripada muda, daripada bila sejak kalau boleh secepatnya mungkin lupakan rutin yang itu. Jadi lagi satu antara penyumbang kebotakan rambut juga sikat yang disimpan dekat dalam kocek. Jadi kalau kata macam Zul, saya dah pakai argan oil tapi saya punya rambut tetap pulau. Jadi kenalah check kita punya rutin juga. Sebab kalau based on research ataupun based on studies, sikat tu kotor. Maksudnya sikat yang sama. Kalau dulu-dulu sikat warna oranye yang bawah dia tu macam bulat tu, sikat budak sekolah tu semua, dia mesti masuk dalam poket. Bila masa rambut tu macam berserabai, sikat. So sikat tu kotor. Memang kita rasa bersih, kita lap hari-hari. Maksudnya macam sebelum pakai kita lap pakai kita punya handkerchief dan sebagainya. Lepas tu kita simpan dalam poket. Kita tak tahu benda tu kotor. Jadi bila kita sikat, itu antara actually kalau based on research yang Zul tengok, actually ni daripada dulu, itu antara penyebab penyumbang kepada kebotakan, penyumbang kepada masalah pulau. Jadi kena kurangkan habit tu. Maksudnya kalau kata dah pakai minyak argan pun, tapi kalau kata macam habit tu tak jaga juga, nanti pun tak boleh nak buat apa. So yang itu kena ni sendirilah. So tadi macam Zul ada nampak Kak Faizal cakap, actually argan oil ni dia bagus kita panggil untuk kulit. So it helps actually fight against aging. So sikat yang kotor menyumbang kepada ya betul, penipisan rambut. Betul Cikgu Batona. So fight against aging. Macam Zul kata tadi, skin aging ataupun penuaan bukanlah 100% preventable. Cuma yang kita panggil yang bertuah saja, yang selama-lamanya memang muka dia awet muda. Tapi kalau kata yang mana yang kata tak bertuah, muka yang macam senang nampak, kadang-kadang umur baru 28 tapi orang dah teka sampai 30 lebih tu, maksudnya muka kita dah start aging. Jadi kita kena cari something. Tapi macam Zul kata, it's not preventable. Dia tak boleh nak dielak. Tapi macam Zul cakap, kalau kita jaga kita punya kulit, dia akan definitely slow down the effect of Mother Nature. Maksudnya efek semula jadilah lumrah. Maksudnya lumrah penuaan tu adalah lumrah. Jadi kalau kata kita jaga kulit kita dengan elok, dengan konsisten, istiqomah, insya-Allah kita boleh melambatkan penuaan tu sendiri. Jadi antara kita panggil kebaikan argan oil to fight against aging ni, sebenarnya dia membantu untuk stimulate kita panggil body's natural collagen ataupun collagen semula jadi badan. Waktu kan so kita punya kita panggil collagen, kita ada original collagen production dalam kita punya tubuh badan. Jadi argan oil ni actually dia membantu untuk stimulate ataupun merangsang. Jadi the more natural collagen that kita ada, the more youth kita akan jadi, ataupun lagi remaja kita akan jadi. Jadi kita perlu something untuk boost ataupun stimulate kita punya natural collagen. Sebab collagen ni actually dia kalau collagen yang banyak, actually dia akan improve elasticity. Elasticity tu dia macam efek getah. Tahu gak kalau kata macam getah kan, getah barang kalau macam makin lama makin kita tarik, sekali dua tarik dia mungkin boleh back to normal. Tapi kalau kata 5-6 kali tarik tu dia akan jadi start longgar. Ataupun kalau kita ikat sayur 1-2 kali tu dia mungkin nampak macam back to normal. Tapi kalau kata macam dah berkali-kali ataupun dalam keadaan lama, kita ikat sayur tu pakai getah tu,
apa nama ni, nanti dia akan longgar. Sama juga dengan kulit kita. Mungkin sekali dua dia tak akan ada apa-apa efek, tapi lama kelamaan kalau dibiarkan nanti dia akan melonggar. Jadi kita perlu macam mana, so sama juga kulit kita sama dengan getah tu. Jadi kita macam badan kita, Allah ni jadikan kita punya badan untuk produce kita punya produce kita punya own collagen. So collagen ni sebenarnya semula jadi ni sangat bagus. Kita perlu ada kita panggil kalau kata di stimulate, dia akan membantu untuk menambah elasticity kita of our kita punya skin ni kan, macam Zuzu kata hari tu. So kulit tu tegang, anjal, dia tak nampak macam segi, ataupun segi tu macam jenis yang jatuh. So kalau kata anda nampak kulit yang jatuh, betul lah, kulit kendur, kulit jatuh yang kalau macam mata dulu waktu muda-muda, kalau kita tengok, kalau dia tengok kat gambar kan, dulu muda-muda dia punya mata macam ni, macam naik. Sekarang bila dia berumur, mata dia dah start turun. Itu actually efek ataupun lumrah daripada, sebab kita ada gravity. Jadi itu actually antara yang menyumbang kepada kita panggil penuaan. Jadi kita perlu ada something untuk stimulate kita punya natural collagen production. So dia akan pegang kita punya kulit, kita punya inilah kulit ni supaya tak aging dengan sangat cepat. Tapi macam Cikgu Fatuna cakap, aging is not 100% preventable, but it can be slowed down. We can slow it down. So siapa-siapa pun akan tempuh penuaan, jangan takut. Tapi kalau kata penuaan dalam keadaan yang cantik, why not? Macam Mama Zul selalu cakap, selalu kata she don't prefer aging dengan chemical, macam tu. She preferred to be aging gracefully. Maksudnya walaupun aging, saya internet kat HQ tu dah kena upgrade tu, sangkut-sangkut, mata naik turun. Kejap Zuzu check connection. Wait kejap tau, jangan. Okay, sudah tukar pergi ke yang elok sikit punya wifi. Kita ada macam-macam tingkat sebenarnya, jadinya Zu connect lah ke mana-mana tingkat yang ada. So kita kan ada banyak tingkat kan. So tadi Zu ada nampak argan oil stimulate natural collagen. Yes, betul. Dia stimulate kita panggil natural collagen. Sebab kita perlu natural collagen ni, actually kita perlu. Selain daripada consume, we have to get something yang kita boleh apply topically. Maksudnya makan, dia akan masuk ke dalam saluran darah dan sebagainya, dan kita punya badan akan absorb the goodness from the product that macam the collagen that kita makan, for example like macam Color Plus. But when it comes to our skin, we need to have something that to be applied topically, ataupun letak secara ni, so that kita punya muka ni, kita punya kulit ni akan absorb the goodness. So argan oil bagus keradangan kulit dan bagus. Ya, betul Kak Ita, actually sangat bagus untuk keradangan kulit dan juga untuk awet muda. Ya, bagus sebenarnya, mata naik turun. Ya, betul keanjalan kulit. Ya, betul. Actually ni ayat Mama Zu tau, Cikgu Fatuna. Mama Zu selalu cakap, I prefer to be aging gracefully. So macam kita kata, penuaan ni dia tak boleh nak maksudnya macam, kita bukan nak cakap ada certain yang pakai segala jenis produk, so kita akan nampak kulit mukanya tegang, jadi macam dia tidak semula jadi. Kadang-kadang ada orang, kita tengok macam pelakon Aida Aris ke, Zul tak ingat nama dia. Ada lagi kita punya siapa lagi, aging gracefully. Dia tua dengan cara yang cantik. Walaupun dia ada kedut, tapi dia bukan kedut yang dia sangat minimal kedut. Maksudnya bukanlah dia kata saya tua biarlah saya tua, tidak. Dia pun sama. Mungkin dia pun macam kita juga. Maksudnya penuaan ni kita panggil penuaan ataupun aging tu akan datang, tapi dia treat dia punya aging secara kita panggil bagus. Maksudnya pakai produk yang bagus dan sebagainya. Okay, so antara lain macam Zu kata, kita punya argan oil, kita punya lavender oil dan juga essential oil, rose essential oil actually dapat membantu untuk menghalang pembiakan jerawat. Nak lagi, kita ada satu new condition yang kita panggil sebagai masni. So masni tu actually gabungan nama daripada mas dan juga acne, which is a skin condition yang terjadi akibat
akibat daripada pemakaian mask yang terlampau lama. Kalau anda pakai V-mask, tak ada masalah. This is actually very true. Sebab Zoo actually going through, Zoo mengalaminya sendiri. Di mana of course ada certain day yang kita basuh kita punya mask ataupun kita jemur kita punya mask, kita terpaksa pakai mask yang biasa. Bukan nak kata mask yang biasa tu tak bagus dan sebagainya. Of course it is very good because it is a medical mask. But however, pemakaian mask yang di luar tu, medical mask tu actually kalau dia ada jangka masa dia tak boleh lebih daripada berapa jam. Maksudnya ada certain, kita ada medical mask, kita ada triple medical mask, kita ada N95 dan sebagainya. So setiap mask dia ada duration pemakaian dia. Jadi kalau kata macam kita pakai terlampau lama, kadang-kadang kita terlampau busy buat kerja, ataupun kadang-kadang kita pergi ke sana ke sini, kita tak perasan mask yang kita pakai tu dah 1 hari. Jadinya kesan daripada peluh yang duduk terperangkap dekat dalam mask yang kita pakai tu, ataupun lagi satu ailio kita bercakap, ailio tu terkeluar-keluar, kita tak perasan. And then lagi satu yang ketiga, kesan minyak-minyak yang terperangkap tu nanti dia akan menyebabkan kita punya kita punya liang roma tersekat, block lah, macam tu, tersumbat. Itu yang jadi masalah mask ni. Sebab tu kalau mask ni dia akan terjadi antara tempat yang kita pakai mask. Maksudnya kalau kita pakai dekat sini kan, selalunya mask ni akan jadi dekat sini-sini. So kalau kata pakai V-mask tak ada masalah. Tapi kalau kata macam Zul kata lah, sometimes kalau macam there are certain circumstances that kita tak boleh nak pakai, kita tak dapat nak pakai V-mask, dan kita terpaksa pakai mask yang ada. So boleh guna our argan oil ni untuk prevent acne ataupun to treat acne. Sebab dia sangat kaya dengan kita panggil, sama lah juga macam anti kuman, anti fungus, macam tu, antibakteria, macam tu. Jadinya dia pun ada juga that kind of kita panggil antibacterial property. So dia pun bagus untuk merawat acne. And lagi satu, sebenarnya kalau kata macam pemakaian, let's say muka anda terlampau sensitif, maksudnya tak boleh masuk mana-mana minyak suka-suka hati. Jadinya ada orang yang sangat takut untuk pakai certain oil, walaupun it is already natural oil, but takut nak pakai sebab takut nanti dia akan effect muka dia macam pori-pori jadi tersumbat dan sebagainya. But jangan risau with argan oil. Actually argan oil ni actually dikenali sebagai minyak dry oil ataupun minyak yang kering, minyak yang bersifat kering. Dia minyak tapi dia bersifat kering. Dia bukan minyak yang bersifat basah dan berminyak. Maksudnya dia minyak tapi dia bersifat kering. Dia bukan minyak yang bersifat basah dan berminyak-minyak. Maksudnya kalau kita apply dekat atas kita punya permukaan muka ataupun atas permukaan kulit, we're not going to like macam linger around ataupun macam duduk melepak lama-lama atas muka. Tidak, dia akan terus meresap masuk. Kadang-kadang punca utama pemakaian minyak atas muka yang menyebabkan jerawat adalah mungkin disebabkan dia tidak meresap terus masuk ke dalam ke dalam kulit. Macam tu, dia tidak meresap masuk terus ke dalam kulit. Maksudnya dia duduk. Bila duduk terlampau lama sangat, nanti dia akan menyebabkan kita punya kulit atau kita punya lubang pori-pori tu tersumbat. Jadi kalau kata macam dengan argan oil ni, dia bersifat kering. Jadi kalau kata kita pakai terus, dia akan terus meresap. Jadi dia pun boleh kira macam-macam. Zul kata dia akan membantu untuk menghalang jerawat tu terjadi akibat daripada kulit akibat daripada itulah kulit atau pori-pori yang tersumbat. And then lagi satu, okay, ini antara kebaikan yang terasa berminyak. Ya, betul. So ini antara kebaikan. Kejap tadi saya nampak Irsyam Yusman minta tolong tunjukkan produk sambil share produk. Okay, kalau untuk pengetahuan anda, sebenarnya produk yang sebenar is actually on the way. Sampai, of course kita dah try dekat HQ. Of course macam Zul kata, kita orang try semua yang ada kat HQ ni. Maksudnya kita orang try semua. Maksudnya sebelum sampai kat korang ni, kita orang adalah tester. Abang ni cakap kita adalah tester. Memang kita kena try dulu. Kalau kata if it's good, kita akan bercakap. Sebab kalau macam masa sekarang Zul tengah share, mana mungkin Zul share bukanlah nak kata lancar, tapi mana mungkin Zul share without Zul pakai ataupun test
Sebab kita nak bila kita nak bercerita dekat orang, kita kena tahu the condition, texture and then kebaikan semua sekali. So ada, tapi yang botol sebenar tu akan datang nanti. Maksudnya atas kapal lagi. Dah lepas daripada Isparta dah. Sebab Isparta nak ke Turki pun ambil masa, Turki nak ke Malaysia pun ambil masa atas kapal. So nanti boleh nanti boleh buat pre-order. Mungkin kita akan ada pre-order promo atau sebagainya. So nanti kita akan announce. So sebab yang Zu dengar, ever since Zu punya sharing untuk lavender oil, semua macam tak sabar-sabar, semua macam berdesuk-desuk WhatsApp tu masuk. Zu bila sampai saya nak. Jadinya kita ada bagi tahu dekat bos Encik Azlan to have something mungkin. So nanti kita akan tunggu any announcement maybe. So maybe nanti Zu akan follow. Okay. So macam Zu kata tadi, Zu simpan yang paling best on the last, but this is actually bukan last lagi lah. Antara lain actually minyak argan ni dia membantu untuk boost beard ataupun jambang. Sekarang kan tengah ada trend, maksudnya trend berjambang, trend macam maskulin, trend macam nak jadi Wolverine. Jambang is good, beard is good. Yang macam, okay lah Zu tunjuk lah macam mana. Sekarang kan tengah trend, yang tak pernah ada jambang ni, keluarlah segala produk kita panggil produk-produk yang nak mengeluarkan jambang tu dekat pasaran. Tapi pergi beli tapi tanpa mengetahui di ingredient kat dalam tu. Hari ni mungkin berjambang, besok lusa nanti gugur habis semua jambang tu, habis belum lama pun tak ada. Jadi it is very important untuk kita pergi cari benda yang natural and then tak ada any chemical ataupun bahan ingredient yang kat dalam tu. Jadi jangan main suka-suka beli. Kalau boleh dapatkan yang natural. Abang Nazri kat macam Abang Mi. Abang Mi dulu datang macam baby face. Satu hari dia datang lepas kita lama tak nampak dia kan, MCO kan. Tahu-tahu dia datang macam Wolverine. Penuh. Katanya pakai V-Face. Haduh. Kejap Zu check. Okay. Tak lah, Zu rasa nak gelak actually. Zu macam terbayangkan kan abang-abang Max Gabian yang selalu macam datang HQ ni kan. Kot lah ada yang berangan nak macam ni. Sana. Macam ni. Nampak tak? Masculine beard macam ni. Jambang maskulin macam ni. Nampak tak? So ini produk luar yang saya pakai, Hot Argan Oil MSP lagi best, but it is pure and original. Ya, betul Kak Faiza, it is actually pure and original. So abang-abang, kok lah Abang Nazri kan. Abang Nazri nak berjambang macam ni ya kan. Nampak tak? Kejap, banyak sangat jambang dia ni. Kot lah, semua nak pergi tiru Abang Mi kan. Macam ni So the good news is untuk sesiapa yang tengah nak merapikan jambang, nak apa lagi nak merapikan, nak menggalakkan pertumbuhan jambang, nak memelihara, siapa pula mengatakan Abang Mizu nak memelihara jambang dan juga anything yang berkaitan dengan jambang. Untuk anda lelaki-lelaki di luar sana yang tiba-tiba rasa wah jambang is good, jambang is handsome, okay, anda akan anda perlu ada argan oil ni sebenarnya. Okay, sebab argan oil ni actually Abang Nasib macam Kak Faiza tak tahu, mana tahu boleh jadi Wolverine tiba-tiba. So argan oil ni actually it's kita panggil one of the top ingredient yang boleh didapati di dalam minyak jambang ataupun beard oil dan juga aftershave product. Kadang-kadang inflammation ataupun keradangan boleh jadi apabila kita cukur ataupun shave. Jadi kalau kata macam lepas bercukur pagi-pagi tu kan, kalau kata yang macam tak mau ada jambang tu kan, kalau kata lepas bercukur pagi-pagi tu, ni nak nampak macam jenis yang baby face, clean clean and clear punya face, tak mau ada jambang. Let's say macam hari-hari dia berjambang pula, hari-hari dia bercukur ataupun dia buat shaving kan. So boleh ambil argan oil ni 1-2 titik, sapu, lepas tu kan lap pula dah dab dekat
dekat pipi, dekat dia kan, dekat pipi lah kot, jambang ataupun kat belah-belah sini, mana tempat yang dah kena shave tu kan, dia actually membantu untuk mengurangkan keradangan. Kalau kita perasan antara jerawat-jerawat, okey, ini untuk lelaki tau, jerawat-jerawat yang terjadi juga antara lain adalah sebabkan ingrown hair ataupun rambut ataupun keadaan rambut keadaan rambut-rambut ataupun hair ataupun bulu-buluan yang lepas shave, lepas tu tak boleh nak tumbuh, dia tersekat. Itu antara punca jerawat. Kalau perasan, siapa yang berjambang bila lepas dia shave ataupun siapa yang jenis yang berbulu banyak lebat kat sini, lepas dia shave akan perasan nampak dia biji-biji. So itu antara punca jugalah. Jadi kalau untuk avoid this kind of nanti dia akan jadi inflammation. Maksudnya dia dah tersekat, lepas tu dia dah meradang, jadi jerawat dan sebagainya, nanti sakit, jadi lagi masalah. So why not selepas buat shaving tu apply argan oil ni untuk anti inflammation atau anti radang punya effect. After shaving is actually very good. So sebab after shave, maksudnya kebanyakan produk dekat luar yang after shave produk ataupun produk produk ataupun apa-apa produk lah yang kita patut pakai lepas shave tu, dia ada argan oil. So why not, daripada pakai yang dah dicampur, pakai terus direct argan oil. Tak ada masalah. Tuan Sarjana cakap nak berjambang, tanya dulu. Ya, kalau nak berjambang, kalau nak start, boleh try pakai boleh kalau kata dah ada jambang ke, kalau tengah nak berjambang ke apa ke kan, boleh try argan oil actually. So actually sebab argan, tu bulu pipi tu bulu pipi lah. Baiklah. Okay, so argan oil is actually great way to condition the actual hair follicles. Argan oil ni dia akan membantu untuk coated ataupun dia melitupi ataupun di coated disalut. Disalut. Maksudnya follicle tu yang macam Zul kata tu, follicle tu ataupun akar yang belah dalam tu, yang rambut yang mana. Kalau kita tarik, kita ambil selai rambut, cuba ambil selai rambut sekarang, tarik bukan tarik yang sikit, tarik yang betul-betul tarik, akan nampak satu yang dekat bawah tu. Janganlah tarik rambut hitam, nanti berkurang rambut hitam. Tarik yang uban. Yang uban pun kalau kata kita tarik betul-betul, dia akan ada satu macam yang salut warna putih dekat bawah tu. Yang itu antara actually yang menguatkan kita punya ni lah. Maksudnya itu akar. So argan oil ni actually membantu untuk menguatkan follicle. Dia menyaluti follicle, hair follicle ataupun follicle rambut tu. Di samping itu juga dia actually membantu untuk moisturize. Okay, dia macam ni lepas, okay, katalah dalam satu keadaan berjambang, ataupun actually tak payah cerita berjambang pun, kadang-kadang ada macam janggut kambing, janggut yang kecil itu pun kan, yang sini pun jadi dia ada kita panggil, ada pada satu ketika bila terasa tiba-tiba macam nak baby face, punya muka pergi shave kan, jadi kita bawa perasan bawah tu macam kita panggil cukuran ataupun mencukur terlalu selalu akan menyebabkan akan tinggal kawasan hitam. Sebab tu kalau kita nampak, walaupun orang tu dah pergi shave baby face, dia akan tetap nampak hitam-hitam kat sini. Sebab mencukur tu sebenarnya akan menyebabkan kulit kita nanti lama-lama jadi hitam. Jadi to preserve ataupun actually untuk kekal baby face walaupun bercukur, kita boleh apply ataupun kita boleh apply ni argan oil dekat sekitar kita pula, maksudnya awak lah yang lelaki-lelaki ni kan, macam lah Zul ada. So yang bahagian janggut tu apply dekat belah-belah ni lah, ataupun yang kalau kata yang ada beard ataupun jambang tu apply supaya the goodness of the argan oil ni actually masuk dekat area di situ. Sebab dia actually akan menjaga kita punya kulit atau abang-abang punya kulit muka. Ni lah, maksudnya under skin lah, under jambang tu lah. Nak cakap pun tak tahu macam mana. So lagi satu, dia akan membantu untuk merawat masalah beard draft ataupun lagi satu tadi Zul ada baca lah, lagi satu condition beard dandruff. Jangan tak tahu, orang yang berjambang ni actually dia punya maintenance pun tinggi juga rasanya. So kelimomo tidak hanya terjadi dekat atas kepala, dia juga boleh terjadi dekat bahagian sekitar jambang. Macam Zul kata, antara punca kelimomo tu ataupun dandruff tu sendiri adalah daripada kulit yang kering.
Jadi macam Zu kata, sebab itu penting untuk kita moisturize. Walaupun kalau dah lah satu dekat rambut, satu lagi dekat jambang tu. Jadi kalau kata lepas urut rambut tu, boleh urut kat area jambang tu. Apa nama untuk menghalang beard dandruff ataupun masalah kelimomo di bahagian jambang. Jangan, tak adalah nanti kalau kita bercakap rambut dah handsome, tengah bercakap kat area jambang tu keluar apa? Salji. Keluar kelimomo gerak keluar kan. Beard pun ada dandruff. Ya, ada masalah beard dandruff. Ini actually untuk certain skin condition lah. Macam Zu kata, kulit yang kering macam kulit kepala kita tengok lagi, kita kalau kata yang ada dandruff tu ataupun ada kelimomo, lagi kita garu, kita ni lagi dia akan keluar yang flaky kering tu. So itu antara kelimomo. Jadinya kulit kering lah. Sebab tu macam Zu kata, it is very Zu nak berapa lama nampak kesan. Okay, nanti Zu akan bagi tahu. So it is actually macam Zu kata, kalau boleh apply secara istiqomah. Okay, soalan macam ni, Zu nak lembatkan rambut orang yang dah botak, berapa lama nampak kesan? Dia macam ni, argan oil ni actually ni membantu untuk menyihatkan rambut ataupun kulit kepala. Kalau kata fungus kot. Okay, kalau kata macam okay, dia ada dua benda Bila Zu cerita pasal argan oil, dia lebih kepada kalau orang yang ada rambut ni, dia nak make sure rambut ni macam apa tu kita panggil, ni menjaga rambut, menguatkan rambut, argan oil. Tapi kalau tu stimulate sel-sel, sebab okay, dia macam ni, nak tumbuh rambut kita perlu ada saluran darah kita ni perlu sihat. Maksudnya kena stimulate, all the goodness kena masuk kat dalam saluran darah. Bila saluran darah lancar, baru rambut tu akan tumbuh. Jadi yang itu boleh apply lavender oil kita. Lavender oil actually kalau kata apply dekat rambut secara topikal ataupun secara luaran, apply dan urut, dia actually akan membantu untuk merangsang peredaran darah lagi lancar. Bila lancar, rambut tu akan tumbuh, insya-Allah. Pakai je rambut palsu, ya Allah. Okey, pakailah V-cap. Kalau macam another solution kan, pakai V-cap. Nampak macam opa-opa Korea kan suka pakai cap, snow cap kan. Kita pakai weekend cap, baru nampak macam opa Korea. Lagi satu, tadi Zu kata actually this argan oil dia actually membantu untuk merawat certain skin condition lah. Macam Zu kata tadi, sebab dia contain antioksidan, jadi dia actually sangat bagus untuk merawat skin tissue. Skin tissue ataupun tisu kulit tu kan. Kalau kata macam accident, jatuh ke apa ke, terpotong jari dan nak potong buah ke apa ke kan, nak masak tu terpotong bawang, terpotong sekali jari, bukanlah terpotong jari, macam terkena terhiris jari tu, make sure kering, letak first aid macam Zu cakap selalu. Lepas tu kan boleh dilute argan oil dengan opa Korea OPPO, Oppo tu telefon, OPPA, Oppa Korea. Pakailah V-cam dia nampak Oppa Korea. So dilute dengan rose water ataupun lavender water. We're going to have lavender water soon. So nanti next session Zu akan cerita tentang lavender water. So dilute dua ni, argan dan juga lavender water. Lepas tu boleh treat dekat kulit yang ada masalah, untuk luka-luka kecil. Kalau luka-luka yang besar, kita tak boleh treat sendiri. Kita kena make sure kita kena pergi hospital, kena ambil all the suntikan macam kancing gigi dan sebagainya tu. Lepas tu nanti bila dah balik, to maintain ataupun apa tu kita panggil, to maintain lah untuk jaga kulit, jaga luka-luka tu kan, boleh apply, ambil argan oil ke ataupun lavender oil ke ataupun rose essential oil ke, and then boleh dilute with any either like macam air saja ke ataupun rose water ataupun lavender water. Lepas tu boleh apply, sebab this tree oil is actually very good untuk merangsang skin cell, kita panggil bertemu semula ataupun merawat, memulihkan. So kalau kata untuk kulit, argan oil ni actually selalunya digunakan secara luaran daripada minyak tu sendiri ataupun daripada pure form tu sendiri, daripada minyak tu sendiri lah 100%. So usually kalau kata macam tak nak apply terus ke muka, ataupun tak nak kacau kita punya rutin skincare tu, okay, untuk yang perempuan, kalau kata macam the 3 steps skincare rutin tu, anda boleh tambah, pergi masuk ke anda punya
moisturizer for example. So macam Zu kata, rose essential oil pun boleh masuk, lavender oil pun boleh masuk, and in fact argan oil pun boleh masuk. So kalau kata macam tu antara salah satu apa tu kita panggil cara lah, ataupun kalau kata nak lagi best, rose oil apply dekat muka boleh terus topically, rose essential oil boleh apply dekat muka topically terus ni lah, dilute dengan rose water dan boleh apply macam biasa. And apa nama ni, yang lavender oil tu boleh masuk kat dalam kita punya skincare juga, tak ada masalah. Ataupun rose oil tu boleh masuk dalam skincare, lavender oil tu boleh dilute dengan rose water, lepas tu boleh apply dekat rose water, lavender water, lepas tu boleh apply dekat muka. And then why don't argan oil pergi masukkan any hair product that you guys ada. So macam like shampoo tu kan boleh tambah masuk dekat dalam shampoo ataupun masuk kat dalam conditioner. So it will help apa tu kita panggil apa nama ni, it will benefit kita punya rambut juga. Tu satu. So tapi macam sekarang macam sekarang Zu selalu cakap, selalunya jangan terus pergi apply terus pakai satu muka. Kalau boleh buat allergic test. Apa-apa produk yang kita try, walau Waima dia kata sangat bagus, sangat natural sekalipun, itu produk dia. Tapi bukan kulit kita. Jadi untuk the best untuk kita untuk kita tahu tentang skin condition kita kena buat allergic test. So selalu ingat allergic test selalu sama ada dekat sini ataupun dekat ni, dekat nowadays kan kita pakai mask, so bahagian dagu takkan selalu nampak. So kalau kata within macam 1 hour or 2 hour application tu dah rasa macam panas ataupun dah rasa ni, avoid pakai yang pure punya, maksudnya kena dilute. Macam tu. So always kena buat allergic test. So kalau kata macam untuk rambut, okay, ada 2 cara. Kalau anda satu rambut jenis berminyak, kulit kepala jenis berminyak, satu kulit kepala yang jenis kering. So kalau kata rambut kulit kepala yang jenis berminyak tu, sama ada anda pergi yang jenis berminyak tu, okay, instead of apply dekat atas, apply dekat bawah. Maksudnya yang lelaki tak payah apply dekat atas kulit kepala ni, just apply yang dekat ni, macam just tarik rambut tu. Kalau yang perempuan jenis rambut berminyak, boleh apply dekat belah bawah. Belah bawah maksudnya rambutnya tu kan, yang belah-belah hujung rambut. Tapi kalau kata macam tak ada masalah, jenis yang rambut tidak berminyak, boleh apply terus pergi ke kulit kepala, and then juga kat kepala ni lah. So kalau kata macam boleh tinggal dalam 2-3 minit, and then kita tengok kita basuh. Make sure kena basuh betul-betul, lepas tu kita kena panggil conditioner. Sebab kalau kata macam kita biar je minyak tu tak basuh betul-betul, nanti pun rambut takut rambut nanti ada apa-apa. Macam yelah, kadang-kadang ada orang yang sensitif. So kalau tertinggal kat kulit kepala tu kan gatal ke apa ke tiba-tiba kan. Jadi walaupun dia natural, tapi macam Zu kata, kulit kita je yang tahu. So ataupun lagi satu, untuk improve kita punya rambut tu kan, kesihatan rambut tu sendiri ataupun kelembapan rambut tu sendiri, during rambut kita, okay, dekat luar kalau kata perasan ada satu produk yang macam dalam satu tiup kecil. Apa nama yang Zu lupa lah, Ellipse apa. Actually yang tu kita guna waktu rambut basah. Kejap Zu check kejap dia macam ni. Dia macam ni. So ini selalunya waktu rambut kita basah, it's kind of like macam have vitamin. So selalunya kalau macam time dia macam ni, dia selalu suggest time rambut basah, buka, lepas tu ambil minyak tu, just guna dekat rambut. So why not kita ambil kita punya argan, okay, tukar the routine, switch the routine. Kita ambil kita punya argan oil tu, kita rambut yang basah tu kan, kita ambil kita panggil 1 drop, mungkin 1 drop atau 2 drop, kita try dulu dekat bawah rambut kita. So kalau macam bawah rambut kita tak ada any macam reaction, lembab, best je kan, then boleh leave it. Lepas tu basuh, lepas tu boleh keringkan macam biasa. So tu antara kita panggil. Sebab kalau argan oil ni actually kalau di apply secara direct dekat kita punya rambut basah ataupun actually rambut kering pun boleh. Actually dia membantu untuk mengurangkan rambut yang bercabang. Jangan UPP. So rambut yang bercabang, ataupun dia juga actually membantu untuk mengurangkan frizzy hair. Frizzy hair ni rambut yang bercerai-cerai. Macam Zu cakap tadi, ada juga lelaki kalau dia pakai minyak rambut,
memang rambut dia nampak kemas, nampak macam teratur. Hilang je minyak rambut, rambut dia macam tu. Tahu penyapu tak? Penyapu jerami ataupun apa padi-padi kat sawah yang macam bercerai-cerai, macam apa? Berserabai macam tu. Itu antara rambut-rambut kering. Yang perempuan pula daripada rambut yang halus mulus tu sebabkan apa nama ni yang lembab tu sebabkan apa? Frizzy. Satu getah yang biasa tu pun tak boleh nak ikat rambut dia. Nak kena getah yang besar baru muat ikat rambut dia. Itu antara punca rambut frizzy. Macam saya kata, rambut yang sihat adalah rambut yang bersatu. Maksudnya macam dia elok, ikal, cantik je. Tak kisah dia kerinting ke, dia lurus ke. Tapi kalau kata rambut yang bersatu tu, rambut yang sihat sebenarnya. So itu antara lain selain pada letak dekat rambut direct, boleh juga letak dekat dalam shampoo ataupun conditioner. So itu antara apa tu kita panggil kebaikannya. Tapi macam Zul cakap juga, mesti kena selalu apply small amount and then kita tengok dulu macam mana dia punya end look ataupun ni lah apa tu kita panggil finishing look dia macam mana, maksudnya ataupun end result. Kita kena tengok macam mana. Okay, so untuk pengetahuan anda, kita punya natural argan oil didatangkan dengan packaging ataupun dengan volume isi padu sebanyak 30 ml. Okay, harga dia kita tak boleh reveal lagi. Zul ada nampak semua orang sok tanya pasal harga ni. Zul tahu banyak orang yang nak tumbuh rambut, nak sihatkan rambut, nak mengelakkan masalah botak tengah dan sebagainya. Macam tadi Abang Sajani cakap, untuk merangsang pertumbuhan rambut boleh pakai lavender oil. Tapi untuk menjaga rambut daripada menjadi pulau kat tengah-tengah ni, boleh pakai kita punya argan oil macam tu. So Zul ada nampak sebab Kak Faizah kata opa abang uni sister atau kakaknya. Zul ada dengar Kak Faizah ada tengok cerita Korea sampai pukul pagi kan. So dah bercakap Korea lah ni. Lepas tu betul, Tuan Sajani kena buat skin allergic test. Mantapkan sekarang opah Korea. Ya, dia panggil kita opa pula. Zuoni lah. Gitu. So, Zul ada nampak Puan Farmina Hassan. Berapa harga argan oil? Okay. So, all the prices tu nanti kita akan reveal nanti. Tapi yang best, ini yang best sebenarnya. Nak bagi korang like macam excited nak tunggu kan. So, of course kita pun excited juga nak tunggu. So, like macam okay, kesimpulannya macam apa Zul ambil daripada Kak Faizah, dia ada tulis kita panggil rumusan dia. Argan oil is actually antioksida, antibakteria, dia merawat folikel rambut, dia stimulate natural collagen dan juga dia anti-aging. Jadi macam Zul kata, lelaki mesti 100% Max Gabian ataupun semua dekat luar tu, diorang mesti 100% akan suka argan oil ni. Sebab satu, dia jaga kesihatan jambang ataupun janggut yang sejemput ke, yang jenis sejambak ke. Satu lagi, dia jaga folikel rambut, menguatkan akar rambut supaya rambut tidak gugur dengan cepat dan masalah botak pramatang. Bukan je penuaan pramatang, botak pramatang pun ada. Jadi belum sampai umur dah tahu-tahu botak kat sini. Kadang-kadang kat sini. Tahu-tahu ambil rambut sini, selak ke sini. So, kita nak avoid such thing. Jadi bagus untuk apply argan oil. So berapa ringgit bosku? Bosku kena tunggulah bosku. Nanti kita akan akan release harga dia nanti. Nanti tak bulu kepala pun ada orang geli, bos. Tak apalah, nanti Kak Ita belikan je ke rambut-rambut palsu ala-ala Opa Razak nanti. Nanti dekat Pek Raja kat Batu Pahat sana tu nanti. Seorang je lah ada muka dah putih kan. Opa Razak nanti. So Zul rasa ya betul cakap Patona. Zul pun nak sebut tadi, actually sunnah Rasulullah untuk ada janggut. Tapi janganlah tapi harus macam Su kata perapian. Perapian, conditioning ataupun perapian itu perlu. Jadi jangan, sebab ada certain yang kita nampak walaupun dia kata ya betul ikut sunnah Rasulullah, tapi kadang-kadang the appearance tu nampak macam
macam tak kemas, nampak macam orang tengok macam you know the first impression tu nampak macam tak best. Jadinya perapian tu perlu. Jadi ya betul, dia untuk sunnah Rasulullah untuk ada janggut. Jadi kalau boleh rapikan selalu. Jadi boleh rapi pakai argan oil. Opah Razak. Ya betul. Nanti Kak Ita opah opah bukan opah tau. Ya. Kak Ita nanti Kak Ita belikan rambut palsu untuk Abang Razak. Tapi jangan risau. Ada ke tak ada rambut ke? Ada ke tak ada rambut ke sekalipun, kena apply, boleh apply argan oil tu nanti. So and kalau kata nak start ada rambut gitu, nak start ada rambut, boleh try pakai lavender oil. Sebab macam Zul kata tadi, dia merangsang pertumbuhan rambut. Selain sebab macam Zul kata, it is actually multi-purpose oil. So kalau kata macam if you guys looking for something therapeutic punya effect, anti-stress, anti-depression, anxiety dan sebagainya, boleh look for kita punya rose essential oil and also natural lavender oil, macam tu. Tapi kalau macam if you guys look for something that is very beneficial untuk kita punya kesihatan, maksudnya daripada segi kulit dan sebagainya, boleh ambil kita punya argan oil. So we're going to have a variety of product in Rosella by MXB. So I'm going to talk more about others like macam lavender water dan sebagainya on next coming. So Zul punya next coming session will be on this coming Friday, waktu yang sama pukul 12. So make sure you guys kena stay tune. And kalau boleh, semua yang tengah tengok Zul punya live ni, yang komen-komen ni, pergi share sebanyak yang mungkin kita punya live hari ni, so that all the goodness yang ada ni. Sebab nak cari argan oil, rose essential oil dan juga lavender oil, it's not easy. Kalau ada pun sangat mahal. But on us di MXB sangat berpatutan. So kenapa kena pergi tak perlu pergi sampai ke merata, macam sampai ke mana tu, sampai ke Isparta, sampai ke Turki sana untuk dapatkan certain produk, bila anda boleh dapat di MXB. So leave all the hard work dekat kita orang akan bawakan untuk anda. Okay, so Bro Razak dan Babah je kena pakai. Ya Allah, tak tahulah, Babah dekat bawah, Zul tak boleh bayang macam mana rupa Babah pakai Babah pakai rambut palsu. Mani pun tergelak. So terima kasih Madam Bharti Jagarison. Actually you are one of the kita panggil viewer yang sangat-sangat setia stay dengan kita punya live, and thank you so much. Thank you to you too. Ya, Cik Patuna cakap jangan serabai janggut tu. Ya betul, perapian tu perlu. So ada nampak soalan, Zul bila sampai sama dengan lavender ke? Ya betul. Ini semua kita akan ada. Okay, hari tu Rosella punya produk ada berapa pallet if I'm not mistaken, Zul lupa, ada dalam satu container. So this time around, kalau kata ada nampak dekat Facebook Miss Pam ada share produk yang tengah naik atas pallet untuk dihantar. Itu adalah Rosella untuk kita semua. So dia akan sampai sama timing. And tak apa, nanti Zul akan follow up dengan my bosses, which is Encik Azlan dan juga of course my CEO Miss Pam. Mana tahu anything untuk you guys. Like macam sebab Zul tahu ramai gila yang excited dengan lavender oil dan juga argan oil. So stay tune. So nanti next punya live, make sure kena stay tune pukul 12 waktu yang sama hari Jumaat ni. So terima kasih semua. Terima kasih Abang Razak, terima kasih Cik Kepatona, terima kasih Cikgu Bahani, Kak Bahani, terima kasih Valerie, terima kasih Aunty Tila, terima kasih Kak Faiza, terima kasih Madam Bharti, Cik Kepatona, Abang Mi, yang teman Zul all the while ni, and Tuan Sajani, semua sekali yang ada ni. You guys are awesome and thank you so much. Jaga diri. Terima kasih. Assalamualaikum.